Assalamualaikum, selamat pagi semua. Selamat pagi, Miss. Morning, Miss. Selamat Morning. pagi, Miss. Salam, Miss. Boleh dengar tak? Jelas tak? Boleh, Miss. Boleh, Okay. Miss. Alright. Okay, so sepatutnya saya ada berapa orang ni? 9 tolak 16 tolak 9 orang tak dia? 64. 3 tambah saya. Seorang lagi tak ada dekat sini. Okay, so welcome back after mid-sem holiday. Seronok ke holiday apa yang kamu buat? Buat apa masa bercuti? Uish, kenapa tu? Mandi sungai. Okay, baguslah. Okay, ramai ke dah sampai college? Siapa dah sampai college? Cuba Ramai, Miss. Boleh lah, Miss. ramai. Okay. Alright, so dah sampai college ni. Okay. Alright, so good. Welcome to KML and welcome back to KML juga kepada yang expedity tu. And sekejap, saya tak dengar lah. Okay, so saya harap KML ni sampailah expectation kamu. Contoh macam kamu expect something ke, saya harap sampailah expectation kamu kan KML ni. So kita tak tahu lagi kita akan buat kelas face to face bila kita boleh dapat buat kelas face to face or bila kita boleh buat consultation face to face ke. Tak tahu lagi tu, setakat ni kita masih lagi akan online lah. So saya harap bila dekat college ni saya tahu dekat bilik masing-masing memang ada masalah wifi, memang tak dapat wifi pun sebenarnya. Ada pun maybe dekat certain tempat, wifi maybe ada dekat bilik tutorial. Buat masa sekarang maybe belum boleh lagi pergi bilik tutorial. So kamu kena usahalah untuk dapatkan data. Saya cadangkan kalau sebelum ni kamu guna data yang kurang, masa ni lah kamu kena beli data yang unlimited. Cubalah ada je line yang boleh bagi unlimited data dengan harga yang murah. Okay, kamu kena usaha lebih sikit lah sebab kita tak ada choice lain kan. Okay, so okay ke kamu tu alter? Alright, so saya dah semak exit ticket untuk chapter 6 which is ramai sangat. Mostly saya rasa every time saya semak seorang-seorang semua mesti ada kesalahan. Ada saya rasa 90% daripada every class ada kesalahan untuk chapter 6. Saya tak sure kamu tak faham ke, tak tahu nak buat macam mana ke. Please pergi tengok balik semua kerja kamu and check satu-satu apa kesalahan kamu. Okay, jangan biar dia tak bersemak, tak buat correction sebab kamulah yang rugi nanti. Okay, pergi tengok balik dekat kerja-kerja kamu apa yang saya cakap salah, buat correction. Okay, if you want me to check one more time, saya tak ada masalah, boleh. Okay, so please check your work. Memang saya tak bagi final answer sebab bila saya bagi final answer tiba-tiba dapat jawapan. Itu masalahnya. Tapi kalau betul-betul tak faham, tanyalah. Okay, jangan kamu buat dengan sesuka hati je, tak ada arah tuju. Okay, so chapter 7 dah tengok video? Dah tengok ke video chapter 7? Sudah? Sudah, Miss. Sudah. Okay, so chapter 7 a very long chapter. Tapi chapter 7 ni sebenarnya tak masuk exam, okay? Chapter 7 tak masuk exam. Saya tak bagi tahu lagi chapter masuk exam dengan tak masuk exam kan. Tapi for this particular chapter memang saya bagi tahu chapter ni tak masuk exam. Tapi chapter ni akan ada untuk group assignment dan juga UPS kamu. Okay, UPS 3 kita chapter 6 dan juga chapter 7. So saya akan ajar laju untuk chapter 7 ni sebab dia panjang, dia susah. Tapi kamu just perlu buat lebih latihan je. Okay, untuk buat soalan UPS tu saya rasa tak ada masalah lah. And then for group assignment, saya akan release group assignment minggu ni menggunakan group master kamu lah, group yang sama dan juga group discussion. Okay, ini semua saya akan upload dekat GC
Nanti kamu tengoklah apa benda soalan dan macam mana nak buat group discussion tu. Okay, so kita teruskan kepada chapter 7 kita. Jangan bila saya cakap tak masuk exam kamu tak belajar langsung tak buat kerja langsung dia masih lagi masuk UPS kamu. So UPS which is kalau rasa UPS 1 markah kurang, UPS 2 markah kurang, masa ni lah nak naikkan markah untuk UPS kamu. Okay, so for chapter 7 trigonometry function, we have 3 subtopics dekat sini. Kita ada trigonometry ratio, trigo ratio and identities, kita ada compound angle, kita ada solution of trigonometric equations. Okay, so basically all 3 subtopics for trigo ni ada proving. Okay, proving ialah the biggest part for chapter 7 ni. Proving apa? Left hand side is equals to right hand side, benda tu lah. Okay, so untuk tahu proving ni, semua formula ni kamu kena tahu, especially daripada 7.2 ni. Okay, semua formula daripada 7.2 kamu kena tahu. Okay, make sure kena, memang dia akan bagi dalam exam, biasanya akan bagi diberi dalam exam. Tapi exam tak ada kan? Sekarang kita jawab UPS. Biasanya akan diberi, tapi lebih baik kalau kamu ingat lah. Kalau kamu remember the formula, lagi senang untuk kamu proofkan. Okay, so 7.3 saya baru bagi video sampai mana A, B, C, D. Okay, sampai learning outcome D. Yang ini nanti saya akan upload another video untuk R form. So before that kita tengok dulu summary kita. Kita ada 3 main subtopics. Kita ada basic concept, kita ada formula, kita ada solving. Okay, 7.1, 7.2, 7.3. Basic concept ni saya rasa ini semua kamu dah belajar masa SPM dulu, masa dekat sekolah dulu. Macam mana nak cari sokatua ni and how to find special angles, how to find basic angles. Semua ni kamu dah belajar dah. Very basic concept but very important, okay, for this chapter. Formula. Formula kita bahagi kepada 5 formula. Kita ada basic identities. Ada berapa basic identities? Berapa basic identities kamu? 3. 3. Okay, 3. So the most common one is cos square theta plus sin square theta is equals to 1. 1. Okay, itu basic identity yang paling common lah. So and then kita ada compound angle. Okay, so compound angle. So basic identities, we have 3 basic identities kat sini. Ingat, okay, please remember this. Lagi senang kerja kamu kalau kamu boleh ingat benda ni. Sebab contoh bila kamu nampak secant square theta, kamu tahu dia 1 plus tangent square theta. Tak perlu nak selak nota apa secant square theta, semua tu tak perlu. Okay, so please try to remember all this formula. Okay, macam mana nak senang ingat, kena buat banyak latihan lah. And then we have compound angle. So compound angle, so basically yang A plus B ni lah. Cos A plus B, tangent A plus B pun sama juga. Kalau boleh, nak senang, kena ingat lah. And then we have double angle. So double angle we have sin to theta, cos to theta, tangent to theta. Untuk cos to theta sahaja kita ada 3 formula. Okay, sama juga. Ingat untuk senang kita faham, untuk senang kita proving. Ini semua penting untuk proving lah. And then kita ada half angle. So half angle basically double angle, cuma bezanya nanti kita bahagikan semua ni kepada 2. Theta over 2, theta over 2, theta over 2. Okay, so ini akan jadi theta lah. Okay, half angle sama dengan double angle, formula yang sama dengan double angle, bezanya angle tu kita bahagi 2 je lah. And then we have factor formula. Okay, and then for solving we have 4 main parts. Linear, solve linear trigo, solve quadratic, using T form and using R form. Okay, so video yang saya suruh tengok is 7.1 and 7.2. So saya harap kamu dah tengok lah all this video. So for today we are going to focus on proving sebenarnya. Okay, how to use the formula. So let's see. Okay, so nota saya dah bagi kan? Saya baru perasan sebenarnya soalan tu lain. Saya dah betulkan yesterday. So harap ni kamu betulkan lah. Nanti saya akan bagi juga jawapan yang saya tak bincang. Jawapan untuk soalan yang saya tak bincang yang saya harap kamu boleh buat lah. All the questions yang tertinggal tu. Okay. So, apa saya nak tekan ni? Okay, so. Soalan tutorial number 20. Kat sini, dah buat dah? Dah cuba buat?
Cuba. Dapat tak? Tidak. Tidak. Okay. Dah. Alright. So proving. Yang penting mesti kena left hand side is equals to right hand side. Okay, kita tak boleh buat serentak. Saya rasa saya dah cakap ni daripada first class kita, daripada the first time kita proving, tak ingatlah saya kita proving apa. Kita tak boleh proving serentak, kiri dengan kanan berjalan serentak. Mesti salah satu je. Okay, contoh dekat sini, macam mana kita nak pilih left hand side ataupun right hand side? Biasanya kita akan pilih yang complicated. Okay, kita akan pilih yang complicated. Contoh dekat sini kita pilih left hand side. So daripada left hand side we have cos theta over 1 minus tangent theta plus sin theta over 1 minus cotangent theta. Okay. So aim kita ialah untuk dapatkan yang ini. Okay. So aim kita nak dapatkan yang right hand side tu. So kamu kena fokus apa yang kamu nak dapatkan. Kamu nak dapatkan cos dengan sin. Okay, so we have tangent dengan cotangent. Kita ada cos, kita ada sin. Okay, ada cos, ada sin. Tapi kat sini kita ada tangent, kita ada cotangent. So we have to change tangent dengan cotangent tu menjadi apa? Formula kita lagi. Tangent theta boleh tukar jadi, kalau in term of sin dengan cos? Sin over cos. Sin over cos. Sin theta over cos theta. Kalau cotangent theta? Cos theta 1 minus Cos 1 minus 1 over tangent theta. Okay, which means dia terbalik. So dia akan jadi cos theta over sin theta. Okay, so cosecant theta, secant theta. Apa yang saya buat ni? Cosecant theta, secant theta. Cosecant theta 1 over? Sin. Sin. Okay, 1 over sin theta. Secant theta 1 over? Cos theta. Okay, kita akan refer kepada the third letter dekat sini. So, kita cosecant theta kita refer kepada third letter dekat situ as kan? So, 1 over sin lah. Secant 1 over cos. Sama juga untuk cotangent, 1 over tangent dekat situ. So ini ialah basic ratio kita lah. Basic, kita nak cakap formula, bukan formula lah. Formula lah, kita boleh cakap formula. So ini paling basic, make sure kamu kena tahu ini. So now, we want to change all this in terms of cos dengan sin. So ini ada cos, ini ada sin. This both yang kat bawah ni kita kena tukar. So we will have cos theta over 1 minus tangent theta ialah Sin over cos. sin theta over cos theta plus sin theta 1 minus cos theta over sin theta. Okay, so that is the first thing yang kamu kena buat. Make sure tukar every terms dekat yang left hand side tu kalau boleh. So now, untuk proving, bila-bila nampak fraction, terus kena samakan denominator. Okay, itu ialah the main part for proving jugalah. I mean, one of the main parts untuk proving. Samakan denominator. So untuk yang denominator kita kat sini, kita samakan denominator dia. So we will have cos theta over apa? Cos theta minus sin theta over cos theta. Okay. And for the other one, kita ada sin theta over sin theta minus cos theta over sin theta. Okay. So, itu apa yang kita ada. So, cos theta ni kita terbalikkan kan. Kamu tahu kan kalau kita terbalikkan, contoh saya ada A over B. Kalau kita ada over dengan C, dia akan jadi A over B darab C. Betul tak? Betul ke? A over B. Betul lah. Betul. Okay. So maksudnya cos theta tu kita boleh bawa naik atas. So we will have cos square theta over cos theta minus sin theta plus sin square theta over sin theta minus cos theta. Okay. Boleh dekat sini? Setakat ni boleh?
Boleh, Miss. Okay. So how are we going to get cos theta plus sin theta sahaja? Apa yang kamu akan buat setakat ni, sekarang ni? Boleh tak kita letak cos square theta plus sin square theta terus? Equals to 1. Tidak. Tidak. Because why? Denominator tak sama. Yes, denominator tak sama. Okay, denominator tak sama. Nampak macam sama tapi tak sama. Here it should be negative. Okay, baru boleh sama. So macam saya cakap tadi, again we are going to samakan denominator kita. So kalau kita samakan denominator, let's say we multiply everything here by negative. You should get cos square theta over cos theta minus sin theta. Okay, darab dengan negatif lah. Maksudnya negatif 1 over negatif 1 kat sini. So we will have minus sin square theta over, okay, bawah kita negatifkan dia akan jadi cos theta minus sin theta. Okay, so now the denominator dah sama. So kita boleh sekalikan. We will have cos square theta minus sin square theta over cos theta minus sin theta. Okay. Does anyone has any idea how to proceed? Almost there. Kita nak dapatkan cos theta plus sin theta. Anyone ada idea how to proceed? Saya nak panggil nama lah. Expand. Okay, expand. Apa yang kita nak expand? Obviously dekat sini cos theta minus sin theta kita dah tak boleh buat apa-apa dah. Dah berhenti dah. Dah tamat dekat situ dah. The only thing that we can do here, we can proceed here is for cos square theta minus sin square theta. Okay? Contohlah kalau saya tulis cos square theta minus sin square theta tu as a square minus b square. A square minus B square sama dengan apa? Azri ada? Azri. Yes, Miss. Okay, Azri, A square minus B square sama dengan apa? A plus B A minus B. Yes, A plus B, A minus B. Alright, thank you Azri. So sama juga, this is the one of the main part dalam proving. Sangat-sangat selalu ada benda ni, okay? So betul lah siapa cakap tadi? Expand. So kita kena expand lah tapi kita kena guna formula ni lah. So kalau kamu nampak dekat sini kita ada cos square theta minus sin square theta. So we can proceed with cos theta plus sin theta times cos theta minus sin theta over cos theta minus sin theta. Lepas tu nak buat apa? Boleh buat apa sekarang? Cancel je, Miss. Yes, cancel je. Cos theta minus sin theta, cos theta minus sin theta. So we will have cos theta plus sin theta, which is this is the same as our right hand side. Okay, so nampak dekat sini kita tak buat apa-apa pun. Basically proving ialah basic mathematics kamu. Okay, basic mathematics. Apa yang kita guna trigonometric kita cuma tukar jadi sin over cos, and then kita cuma guna basically itu je kita punya trigonometric kita. The rest is basic mathematics. Okay, samakan denominator. Samakan denominator lagi sekali. Factorize. Okay, factorize and then kita cancel out. Nampak dekat situ. Okay, sebenarnya tak susah pun. Senang je as long as kamu tahu apa yang kamu kena buat. Okay, basic mathematics. Trigo dia satu part je. Dekat sini je trigo kita. Okay, boleh? Boleh, Miss. Alright. Okay, so that is 7.1. Okay. Okay, kita tengok sikit
soalan proving juga, but for double angle. Okay. Cotangent x tangent to x minus 1 equals to secant to x. Okay. Ini sekali minus dengan 1, bukan ini sekali. Okay. Saya nak Marian, ada Marian? Marian ada? Marian 1? Marian 2? Marian? Ya, Miss. Okay. Okay, kamu okay? Ada? Ada, Miss. So sekarang saya nak kamu tolong saya sekali. Macam mana nak buat? Macam mana nak proof ni? So Marian nak guna from left hand side ataupun right hand side? Yang left hand side. Okay, so we start from left hand side equals to cotangent x tangent to x minus 1. Okay, so apa yang kita nak tukar dulu? Apa yang kita akan tukarkan? Right hand side kamu ialah secant to x, which is kita tahu secant to x ialah 1 over cos to x. Okay, so kita perlu tukarkan dia menjadi cos. Okay, then baru kita boleh tukarkan kepada secant. So Marian, cotangent is equals to? Cotangent x equals to apa, Marian? One over tan. Okay, 1 over tangent. Tapi kalau dalam in terms of sin dengan cos, dia akan jadi? Apa? Cos over sin. Okay, cos over sin. Okay, so cotangent x kita boleh tukar jadi cos x over sin x. Tangent to x. Tangent ialah? Sin over cos. Okay, sin over cos. Tapi tengok angle kita kat situ ialah 2x. Okay, so dia akan jadi sin 2x over cos 2x minus 1. Okay. Alright, so sekarang kita akan proceed kepada double angle kita. So Marian, sin 2x equals to apa? Tengok nota. Double angle kamu. Ini ialah double angle. Sin 2x equals to? To sin x cos x kan, Miss. Okay, ya betul. Thank you, Amni. 2 sin x cos x. Okay. Ingat sebab tu saya cakap kena ingat. So sekarang ingat terus. Sin 2x equals to 2 sin x cos x. Sin 2x ada satu je formula. So tak ada masalah. So now the problem now is okay. Yang ini cos 2x dekat sini biarkan dulu. Okay, biarkan dulu. Sebab apa kita biarkan? Sebab apa saya tak tukar? Okay, kenapa kita tak tukar jadi double angle ini? Kita ada 3 formula kan? Kenapa kita tak tukar? Sebab kamu ingat, kamu nak jadikan dia secant to x, which is secant to x is 1 over cos 2x. Okay, so as for the denominator, dekat bawah ni dah cos 2x. So kenapa kamu nak tukarkan? Kamu kena kekalkan cos 2x tu. Okay, so we don't have to change. Not every single term kita kena tukar. Okay, so tak perlu tukar. Kat sini kita akan tinggalkan dia sebagai cos
2x. Okay, minus 1. Okay, tak perlu tukar sebab kita nak jadikan dia 1 over cos 2x. So biarkan. So now the next part is we can cancel out. Dekat sini kita boleh cancel out sin x. Sin x. Ini dengan ni boleh cancel tak? Cos x. Tidak. Tidak. Okay, tak boleh Angle yang berbeza tak boleh cancel. Okay, dia benda yang berbeza lah. So tak boleh cancel. Tak jadi cos x tiba-tiba Ini jangan cancel ni pula. Kamu jangan macam-macam. Okay, tak boleh. Jangan macam-macam. So now we are going to have ini boleh darab cos x kita akan dapat cos square x over cos 2x minus 1. Apa yang kita kena buat next? Anyone? Miss, ada kan yang 2 sin x tu? Yang duanya di mana sah? Oh ya, ada dekat sini. Tinggal 2. Thank you. Okay. So next apa yang kita boleh buat? Samakan denominator. Oh yes, samakan denominator. Sedihnya lah suara kamu. 2 cos square x minus cos 2x over cos 2x. Okay. So now basically sebenarnya kita dah ada dah cos 2x dekat sini. Okay, which is kita ada 1 over cos 2x. Okay, so now the aim here is untuk jadikan yang atas ni 1. Okay, untuk jadikan atas ni 1. So kita ada cos 2x dekat sini. Cos 2x kita ada 3 formula basically. Yang mana satu kamu rasa kamu kena guna? 2 cos square. 2 cos square theta minus 1. Okay, kenapa? Sekejap lagi kita tengok. Kita ada 2 cos square x minus 2 cos square x minus 1. Okay, sebab kita boleh cancel 2 cos square x minus dengan 2 cos square x. So dia akan jadi satulah, positif 1. Kalau kamu guna sin dekat situ, kamu tak dapat 1. Okay, so here basically kita dah dapat dah jawapan kita. Atas akan jadi 1. 1 over cos 2x which is 1 over cos 2x is equals to secant 2x. Okay, boleh? Boleh, Miss. Boleh? Boleh, Miss. Alright. So untuk proving macam itulah, kamu kena tengok satu-satu. Apa-apa pun aim kamu kena tengok on your right hand side ataupun left hand side lah apa yang kamu nak provekan tu. Okay, tak semestinya everything kita kena tukarkan. Okay, so itu untuk proving. Alright. Okay, so itu proving menggunakan tadi basic concept and then menggunakan double angle dekat sini. And then we are going to see one more question here which is proving. Okay, last one lah kita tengok proving. Last question for proving. Okay, show that sin 3x equals to 3 sin x minus 4 sin cube x. Okay, so sekali tengok apa yang kamu rasa kita kena buat. Kita nak ambil left hand side ataupun nak ambil right hand side? Itu first question kita. Right hand side. Okay, betul. Boleh right hand side. Sebab saya cakap kita ambil yang complicated kan? Okay. Sekarang saya nak tunjuk pula macam mana kalau kita nak solvekan daripada left hand side. Okay, boleh tak kita nak solvekan daripada left hand side? Walaupun sekarang kamu tengok sin 3x sahaja yang kita ada on left hand side. Okay. Okay, boleh. Macam mana kita nak start? Siapa boleh bagi tahu macam mana kita nak start? Kalau saya nak start daripada left hand side. Apakah formula yang kita akan guna? Kita basically ada 5 formula. Kita nak guna basic identities ke?
Tak ada square dekat situ. Nak guna compound angle, double angle, half angle, factor formula. Apa yang kamu boleh buat dengan sin 3x? Miss tu 3S boleh tukar kepada 2S plus S. Yes, exactly. Betul. So kita boleh tukar jadi sin 2x plus x. Okay, benda yang sama. Sin 3x is equals to sin 2x plus x. Okay. So now, as you see here, as you have seen here, sin 2x plus x, sin A plus B. So formula apa yang kita nak guna dekat sini? Ini ialah kita punya compound angle. Okay, which is sin A plus B. Okay, so apa formula dia? Sin 2x plus x. Sin 2x cos x plus cos 2x sin x. So kita ada sin 2x cos x plus ke minus kalau sin? Plus. Plus. Okay. So kalau dekat sini plus, dia akan ikut plus. Okay. Kalau untuk sin, okay, sini. Kalau untuk sin, kalau dekat sini plus, dia akan ikut plus. Okay. Kalau untuk cos, kalau kat sini plus, kat sini akan jadi minus. Okay. Kena ingat lah ini. So here we have sin 2x cos x plus cos 2x sin x. Okay. Alright, so sekarang kita dah settlekan compound angle kita. Nampak? Tapi masih lagi tak nampak ni. Tak nampak lagi bayang apa yang kita nak cari ni. On left hand side, on right hand side. So, kalau kita tengok dekat sini, angle kita for both yang kita nak provekan ni single. Okay, hanyalah x. So ini kita tak nak, ini pun kita tak nak. So sin 2x we can change to, what is the double angle for sin 2x? 2 sin x cos x. Okay, 2 sin x cos x. Okay, 2 sin x cos x. So sin 2x, 2 sin x cos x So masih lagi ada cos x dekat sini. Plus cos 2x. Cos 2x kita nak guna formula yang mana satu? Kita ada 3. Nak guna nombor 1, mana dia? Nak guna nombor 1, nombor 2 ataupun nombor 3? Apakah pendapat kamu? Nak guna 1, 2 ataupun 3? Sekejap, saya copy dulu. Okay. Kenapa dia duduk sini pula? Nak guna formula 1, 2 ataupun 3? Anyone has any idea? 3 kan? 3. Okay. Macam mana kita nak pilih sebenarnya? Macam mana kita nak pilih? Kalau kamu tengok on your right hand side dekat sini, kamu tengok dekat sini sin. Semua ialah sin. So kita tak nak ada cos dah. Okay. So tak bolehlah guna yang ni. Kita elakkan guna 2 cos square minus 1. Ini pun kita tak nak. Kita tak nak ada cos dah. Kita nak jadikan dia semua in terms of sin. So we can choose the third formula here. So we have plus 1 minus 2 sin square x sin x. Okay. So now we can expand. We should have 2 sin x cos square x plus sin x minus 2 sin square x. Bukan 3. 2 sin cube x. Okay? Betul ke? Betul lah tu. Alright. So sekarang, ingat aim kamu ialah nak jadikan semua in terms of sin. So ini dah sin, ini dah sin, ini dah sin, ini belum sin. So apa yang kita boleh tukar dekat sini? Cos square x ni. Use basic identities. Yes, basic identities. Which is kita punya basic identities kita ialah, here we are going to use sin square x plus cos square x
equals to 1. Which is you will have 2 sin x. So cos square x akan tukar jadi apa? 1 minus sin square x. Okay. Plus sin x minus 2 sin cube x. So now we can expand. We will have 2 sin x minus 2 sin cube x plus sin x minus 2 sin cube x. So everything dah dalam term sin. So basically kita just simplify. 2 sin x plus sin x kita akan dapat 3 sin x minus 2 sin cube x minus 2 sin cube x, we are going to get 4 sin cube x. Sama tak dengan right hand side kita? Sama, Miss. Sama. Okay. So now maksudnya it shouldn't be a problem to use from left hand side or right hand side. Tapi untuk senang biasanya kita akan ambil yang complicated. Tapi if you can use compound angle, so there should be no problem lah. Okay. So dalam soalan ni basically kita guna compound angle, kita guna double angle, kita guna identities. So untuk senang macam saya cakap, please remember the formula. Macam dekat sini. For double angle kat sini. Kalau kamu ingat, lagi senang untuk kamu tahu apa yang kamu akan guna, apa yang kamu kena guna. Okay? Boleh ke semua orang? Boleh, Miss. Boleh, Miss. Boleh, Miss. Okay. Alright, so next question kita akan tengok. Ini sekejap lagi lah. So itu ialah proving lah. So basically proving kita dah tengok macam mana guna identity, macam mana just guna basic cos over sin, sin over cos, and then macam mana nak prove double angle kita, macam mana nak prove guna compound angle kita, factor formulas, basically semua tu benda yang sama lah. So now kita tengok basic concept kita, which is dekat sini saya dah tulis special angle dengan basic angles kita. Okay, so special angles untuk yang ada calculator saya tak rasa ada masalah untuk kamu tahu cari special angle kamu. Untuk yang ada calculator apa ni, warna apa ni, kelabu ni ataupun calculator yang hitam tu, untuk calculator yang lama special angle kamu kena hafal lah ataupun basically kena lukis kita punya triangle. Okay, kita punya triangle kita lah. So ini kena ingat lah, especially untuk yang ada calculator hitam tu yang tak boleh keluar square root 3 kat situ, tak boleh keluar square root 2 kat situ. Mesti kena dalam exact value. Okay, special angle mesti kena dalam exact value. So cara yang paling mudah, kita pakai triangle kat sini. Here 30, here is 60. So we have 1, 2, square root 3. Okay, and the other one kita ada 45. 45, we have 1, 1 square root 2. Okay, nak cari tangent, cos, sin semua refer kepada triangle ni. Okay, contoh nak cari sin 45. Sin 45 sama dengan berapa? Square root 2 over 2. Sin 45 is opposite over hypotenuse. Okay, sin 45 is opposite over hypotenuse. So should be 1 over square root 2. Okay, 1 over square root 2. Okay. So kalau kamu ada triangle ni tak ada masalah lah. Sebenarnya kalau ada calculator pun tak ada masalah untuk cari special angle sebab kamu boleh guna calculator dalam exam. So it shouldn't be a problem pun sebenarnya. Tapi untuk yang calculator hitam tu, kamu tak akan dapat exact value. Kamu tak akan dapat 1 over square root 2 dekat calculator tu. So kena guna calculator, kena guna triangle lah. Okay, ada satu lagi cara guna tangan. Nanti saya akan bagi video. Ada satu video macam mana nak guna tangan tu, tapi kena hafal jugalah. Okay, so itu untuk special angle. Kita tengok this part pula. Okay, so soalan ni biasanya dia akan suruh express kan. Okay, sama ada dia suruh state in trigonometric form ataupun dia suruh determine the value without using calculator. Okay, untuk chapter 7 ialah soalan UPS. Saya tak tahulah macam mana soalan tu nak keluar. Tapi kalau dia tanya
determine the value of this thing. Kalau kamu ada calculator, kamu tekan je lah calculator kamu. Okay, tapi mungkin dia akan bagi tahu find the same value. Okay, kamu kena tunjuklah jalan kira dia. Contoh, let's see for the, kita pilih yang ni lah, soalan B. Kita ada cos 330 degree. Okay, so the first thing that you have to do is all this angle must be in special angle. Okay, mesti kena tukar kepada special angle. So, first you have to know dekat kuadran berapa? 330. 330 dekat kuadran berapa? 4. 4. Okay? 4. So the basic angle here is 30. 30. Okay, so for quadrant 4 it should be 360 minus alpha. Okay, so alpha kita ialah 330 lah dekat situ. So 360 minus 330, the basic angle here is 30 degree. So it should be cos 30 degree. Okay, tapi ini tak cukup. Kita mesti kena tentukan dia punya sign dekat setiap quadrant kita. So ini tahulah, ini all sine, tangent, cos. Okay, add sugar to coffee, all science teachers crazy, tak kisahlah apa-apa akronim yang kamu nak guna. Saya rasa semua orang dah familiar dekat sini. Okay, so mesti kena tentukan dekat quadrant tu apa yang positif. So for quadrant 4, cos is positive, so the sign is positive cos lah. Okay, so by using special angle, you should get square root 3 over 2 dekat sini. Okay, so that is how to determine the basic angle. Okay, from the given trigonometry lah. Let's say for question, kita ambil satu lagi, this one F. Cos negative 210 degree. Okay, satu lagi, negative angle. Negative angle. Negative angle ni penting nanti bila kamu nak buat solution, nak solving trigo tu. So kalau saya ada sin negative theta, kalau kita nak positifkan angle kita, dia akan jadi apa? Positif ke negatif? Negatif. Negatif sin theta. Kalau saya ada tangent negatif theta, negative angle, dia akan jadi positif or negatif? Negatif, Miss. Negatif. Apa yang positif? Cos. Cos saja. Okay. So if you have negative angle for cos, dia akan jadi positif cos theta dekat situ. Okay. Okay. Alright, so now back to the question. Kita ada cos negative 210. So the first thing yang kamu kena buat ialah angle kamu mesti kena positif. So kalau cos negative 210, dia jadi negatif ke positif? Positif. Positif. Okay, we should get cos positive 200 degree. Okay, angle mesti kena positif angle. So by using this thing here, kita nak positifkan kita punya angle, depan dia pun akan positif. So kita akan dapat positif cos 210 lah. Okay, so now 210 berada dekat kuadran berapa? 3. 3. Okay, so what is the basic angle here? Apa basic angle kita? 30. 30. Okay, 270 minus 210, here the basic angle is 30. So cos 30. Tapi masih belum habis lagi. Dekat kuadran ketiga apa yang positif? Tangent. Tangent yang positif. Kamu ada cos. So apa yang kita kena buat dekat sini? Kita kena letak negatif. Okay, so the answer should be negative square root
3/2. Boleh? Faham ke? Jelas ke kat situ? Faham. Faham, Miss. Okay. Jelas, So Miss. itu kalau dia suruh show lah. Tapi kalau dia suruh check value, cari je lah, guna tekan je calculator kamu. Okay. Dalam trigonometry, benda yang paling penting ialah mode calculator kamu. Terutama sekali nanti bila kita buat solving untuk chapter 7.3. Okay. Ada dua mode, sama ada dalam degree ataupun dalam radian. Siapa tak tahu nak tukar, please tanya. Okay, macam mana nak tukar mode calculator kamu. So kalau dia bagi dalam degree dekat sini, the mode mesti kena dalam degree lah. Okay, kalau contohlah dia letak pi over 2, calculator mesti kena dalam mode pi lah, mode radian. Okay, so let's see last. Kat sini contoh kita buat soalan this one lah, tangent negative 330. Okay, negative angle. Nak positifkan akan jadi apa? Tangent negative theta akan jadi negative tangent. Okay, akan jadi negative tangent 330. Okay, angle dah positif. So 330 kita tahu dekat quadrant 4, which is the basic angle here is 30. Negative tangent 30. Okay. But please remember yang kita kena tentukan juga dia punya sign dekat quadrant. Quadrant yang keempat apa yang positif? Cos. Cos yang positif. So we have to put negative here. So that means negative tangent theta. Okay, so sebenarnya kita ada positive tangent theta lah. Which is tangent 30 kita ialah square root 3/2. Okay, nampak kat sini. First kali kita kena tentukan quadrant kita. Okay, first kali kena positifkan angle kita lah. Positive angle kita, and then kena tentukan quadrant kita, and then kena cari acute angle kita, and then kena tentukan sign. Okay, kena tentukan sign dekat quadrant kita. Alright. Okay, so itu simple lah, itu very simple. Tak banyak pun soalan yang akan tanya ini. Okay, so can we proceed to the next question? Okay, tengok ini ke ini? Berapa dah? 11:30. Okay, inilah soalan yang dalam nota kamu. Kalau tak silap saya, kejap, betul tak? Tak ada. Okay, tak boleh. Okay. Okay, tengok dulu soalan ni. Given cos A and tangent B, where A in second quadrant and B in third quadrant. Find the value of sine A plus B and tangent A minus B. Okay, there are two things that you have to find. So by looking at what you have to find here, we know that we have to use a compound angle. Okay, mesti kena guna compound angle. But before that, sebelum kita cari apa yang kita perlu cari sebenarnya, kita kena cari dulu apa yang kita perlukan untuk kita dapatkan these two things. Okay. So, ini sama macam soalan exit ticket kamu juga. Which saya dah betulkan. Pergi tengok balik kat GC. So, here. Kita lukis kita punya triangle. Okay. Lukis axis dulu. Which is dia kata A kita berada dekat second quadrant. Okay. A is in second quadrant. So, the triangle should be here lah. Ini A kamu. And dia kata B dekat third quadrant. So your triangle should be here. Okay. So ini kena betul dulu. Kalau ini salah, salah lah. Semua salah dah. Okay, semua cos, sin, theta kamu semua salah.
Alright, so we have A is in second quadrant, which is we have cos A equals to negative 12 over 13. Cos ialah apa? Apa over apa? Adjacent over hypotenuse. Cos theta is adjacent over hypotenuse. Okay, which is we have negative 12 over 13. Okay, so adjacent kita 12, hypotenuse kita 13. Daripada mana datang negatif tu? Negatif dekat negative 12 ataupun negative 13? Negative 12. Negative 12. Okay, sebab ini ialah X kamu. Okay, negative X dekat sini. So basically sebenarnya negative 12 tu ialah X kita lah. So dia berada dekat negative axis. So dia akan jadi negatif. Okay, hypotenuse kita tak akan negatif. Okay, tak akan jadi negatif. Hypotenuse sentiasa akan jadi positif. Okay, so saya rasa tak ada masalah untuk kamu buat Pythagoras theorem, which is what is the value here? Right. 5. Okay, 5. Saya rasa semua orang boleh buat kan hypotenuse pula Pythagoras theorem. Boleh ke? Boleh, Miss. Okay. Jangan salah hypotenuse kita kat sini. So C square equals to A square plus B square equals to C square. Okay, C square kita ialah hypotenuse kita. So jangan salah. So now given to us is cos A equals to negative 12 over 13. So sin A sama dengan apa? Five over 13. 5 over 13. Tangent A is equals to? Five over negative 12. Negative 5 over 12. Siapa yang nak join tiba-tiba? Negative 5 over 12. Okay. Alright, so sekarang before kamu proceed kepada compound angle kamu kena check dulu. Okay, ingat kita punya angle A, triangle kita berada dekat kuadran 2. So dekat kuadran 2 kita tahu sign yang akan positif. So make sure to check sign sahaja yang positif. So ini mesti kena negatif, ini mesti kena negatif. Okay, mesti kena check sebab kadang-kadang kita lupa letak negatif dekat sini. So you have to check first. Dekat kuadran yang kedua ni kita tahu sign yang positif. So make sure sign sahaja yang positif. Okay, cos dengan tangent akan jadi negatif lah. Okay, so for this one, B, dia bagi kita tangent B equals to 7 over 4. We know that tangent is opposite over adjacent. 7, 24. Betul tak? Need to be negative sign. Yes. Both kena negatif. Okay, ini ialah Y kita. Y axis negatif kan, dia turun ke bawah negatif kan. This is axis X axis kita, so negatif juga. Sebab tu dia jadi positif. Okay, sebab negative 7, negative 24. Okay, so please be careful dekat sini. Sentiasa alert. Okay, so kalau tak lupa nak letak negatif pun tak ada masalah. Kamu kena check lah dekat sini. Okay, dengan kuadran kita. So what is the value for your hypotenuse here? 7, 24. The other one is? 25. Okay, 25. And then we will have tangent B is equals to 7 over 24. Cos B is equals to negative 24 over 25. Sin B is equals to negative 7 over 25. Okay, so make sure to check. Dekat sini yang positif hanyalah kuadran 3 apa yang positif? Tangent. Okay, tangent. So make sure to check. Tangent sahaja yang positif. Cos, sin, negatif. Okay, so dekat sini kamu dah double check lah. Kalau in case kamu lupa letak negatif, kamu boleh check dekat sini. Okay, and the rest, just use the formula. So we want to find sin A plus B. Just use the formula for the compound angle. We should have sin A plus B is equals to sin A cos B plus cos A sin B. Okay, masukkan je value apa yang kamu ada dekat C
sini. All this thing masukkan je. Okay. Boleh ke? Saya tak rasa ada masalah dekat sini. Boleh ke? Boleh. Okay. But make sure ini kena betul lah. Yang paling penting lah, the first thing sekali yang paling penting, triangle kamu mesti berada dekat kuadran yang betul. Tak semestinya soalan akan cakap dia berada dekat kuadran berapa. Kadang-kadang dia akan bagi tahu angle ni ialah acute angle, obtuse angle. So kamu kena tentukan lah dia dekat kuadran berapa. Okay. So kalau ini salah, ini semua akan jadi salah lah nanti. So make sure betul kamu punya nilai. Okay, so that is for compound angle. So next, proceed to the next question. Soalan yang lebih kurang sama, tapi kita akan gunakan half angle dekat sini. Okay, kita akan gunakan half angle. Okay. Boleh baca dulu soalan. Cuba lukis kamu punya triangle kamu. Dia cuma cakap A and B are in the same quadrant. Tapi A and B tu berada dekat kuadran berapa? Cuba kamu fikir. Kuadran 4. Yes, kuadran 4. Macam mana kamu tahu kuadran 4, Stella? Cos dia positif. Betul. Okay. Cos dia positif untuk A dan juga kejap. Betul. Cos, kejap. Saya lukis dulu lah. Kita ada untuk A and kita ada untuk B. Dia punya hint dia kata A and B are in the same quadrant. Okay, untuk sin A dekat sini dia bagi negatif. Okay, negatif untuk sin hanya ada dua, which is dekat kuadran 3 dan kuadran 4. Okay, so dia boleh jadi dekat kuadran 3 ataupun 4, ni untuk A. So untuk B pula dekat sini kita ada cos positif. So cos positif kuadran berapa? 1 dan 4. 1 dan 4. So since the question say A and B are in the same quadrant, so both dekat sini kuadran 4 lah. So kita akan lukis kedua-dua angle kita dekat kuadran 4. Okay, so kuadran 4. So penting untuk kamu tahu dia berada dekat kuadran berapa dan lukis dekat kuadran yang betul. Okay, jangan lukis dekat kuadran 1 sebab nanti kamu maybe salah dia punya positif dengan negatif. Okay. So here we will have A, here is our B, which is we have sin A equals to negative 8 over 17. Sin is opposite over hypotenuse. So yang negatif dekat sini obviously 8 ke 17? 8 is 8. Okay, hypotenuse tak akan positif sebab hypotenuse akan positif lah. So for B we have 3 over 5, cos B equals to 3 over 5, cos is adjacent over hypotenuse. Okay, tak ada yang positif. What is the value here? Negatif 4. Betul, negatif 4. And here is 15. Positif 50. Okay, semua ni kena betul. So tak ada masalah lah untuk kamu buat. Okay, so keluarkan semua value. Tak kisahlah dia suruh cari cos sahaja, sin sahaja, dia tak suruh cari tangent. Keluarkan semua apa yang kamu ada. So given to us is sin negative 8 over 17. So we have cos A equals to 15 over 17 and we have tangent A
equals to negative 8/15. So here given to us cos B is equals to 3/5, sin B equals to negative 4/5, tangent B equals to negative 4/3. Okay, lagi sekali make sure check. Dekat sini cos sahaja yang positif, so cos sahaja yang positif, yang lain mesti kena negatif. Okay, dekat sini cos sahaja yang positif, cos sahaja yang positif, yang lain mesti kena negatif. Okay, betul ke? Ada yang salah tak? Okay, Miss. Okay, alright. So sekarang kita akan cari, kenapa saya cakap kita nak gunakan half angle formula, sebab dia suruh cari cos A/2. Okay, so ini soalan yang lebih kurang sama dengan lecture dalam video yang saya bagi. Okay, kita terangkan lagi sekali lah. So we have cos A/2. Half angle formula yang sama dengan double angle. Bezanya angle tu kita bagi dengan 2 sahaja. Okay, so now we want cos A/2. Let's say we start from okay, contohlah kamu tak ada half angle, kamu ada formula double angle dekat sini. Kamu nak cos A/2. Okay, kita akan start, kita akan fokus dekat yang ni lah, yang 3 formula ni. Okay, betul lah tu. Alright, so apa yang kita kena buat dekat sini, basically, contohlah kat sini kita dah memang over 2 semua. Semua over 2, semua over 2, over 2, over 2. Okay, so tadi kita nak cari cos A/2 kan, kita nak cari cos theta/2. Obviously kita tak akan guna formula yang nombor 3. Okay, and kita tak akan guna formula yang nombor 1 sebab kita tak ada sin. Okay, so kita akan guna yang nombor 2 lah, 2 cos square theta/2 minus 1. Okay, so basically formula yang kita ada ialah cos A is equals to 2 cos square A/2 minus 1. Okay, so kalau daripada double angle tu dia ialah cos 2A equals to 2 cos square theta minus 1. Okay, so bila kita bahagi 2, kita akan dapat yang inilah. Sini A sebenarnya. Alright. So next, aim kamu ialah nak cari cos A/2. So kita kena jadikan cos A/2 subject kita. So here we should have 2 cos square A/2 cos A plus 1 cos square A/2 equals to cos A plus 1 bahagi dengan 2. Cos A/2 square kalau pindah sebelah jadi apa? Plus minus square root. Plus minus square root. Plus minus square root. Okay. Okay, cuba kita senangkan kerja kita before kita jadikan cos square, cos A/2 subject, kita substitutekan dulu. Cos A kita ada. Okay, value of cos A kita ada 15/17. Okay, terus substitutekan. Kita ada 15/17 plus 1/2. Okay, this one is cos square of A/2. So what's the value here? Tolong kira. 15/17 plus 1/2 sama dengan apa? Sixteen over 17. 16/17. Okay. So kita nak cari cos A/2. So macam kamu cakap tadi, kita pindahkan square pergi sebelah mesti kena ada plus minus. So plus minus square root 16/17. Okay. Tekan calculator, kamu patutnya akan dapat plus minus 4/square root 17. Okay. So for cos A/2. Okay. Tapi jawapan tak boleh ada plus minus. So we have to refer back to our quadrant, which is kita punya A, angle A kita berada di kuadran yang keempat. Okay. A kita berada di kuadran yang keempat. So A berada di kuadran yang keempat. In quadrant 4.
which is quadrant 4 tu berapa angle dia? Jason, your mic. Sorry. Okay. A tu angle dia daripada berapa ke berapa? Kuadran 4 ni angle kita daripada berapa ke berapa? Here is 270. 270. Here is 360. 360. Okay, so angle A kita is between 270 and 360. Okay, tapi kita bukan nak angle A, kita nak half angle. Kita nak A over 2. So we divide by 2. Everything we divide by 2. So here should be 180. Here should be 135 degree. Okay, which is 135, 180 ni berada di second quadrant. Okay, second quadrant. Okay, so bila kita tengok dekat second quadrant apa yang positif? Sorry, aku betul lah. Dekat second quadrant apa yang positif? Sign yang positif. Kamu ada cos, okay? So maksudnya cos kamu dekat sini ialah negatif. So for angle A over 2 which is in second quadrant, cos should be negative. So jawapan kita dekat sini sepatutnya yang negatif lah. Cos A over 2 is equals to negative 4 over 17. Okay, square root 17. Kena rationalize kan kat sini Negative square root 4 square root 17 over 17. Okay. Boleh faham ke? Boleh juga, Miss. Boleh. Boleh, okay. Alright. So untuk half angle basically kamu kena tahulah kamu punya angle tu berada dekat kuadran yang mana, and then you have to divide by 2 and tengok dia berada dekat kuadran mana, check balik sign. Okay, so kamu nampak pattern hari ni semua kita check balik sign cos tangent theta kita, cos tangent sin kita dekat kuadran mana. Okay, alright. So kamu boleh cuba soalan ni, sin A over 2 ni. Boleh cuba, which is the answer should be square root 17 over 17. Okay. Okay, untuk sin A over 2, kalau kamu dah ada cos A over 2, kamu boleh guna formula 2 sin theta cos theta. Okay, ataupun kalau tak ada apa-apa, kita basically kena guna formula yang inilah. 1 minus 2 sin square theta over 2. Okay, boleh cubalah dulu macam mana nak buat kat situ. Okay ke semua orang? Okay, Miss. Okay. Nazmi ada? Nazmi? Ada. Firdaus ada? Firdaus ada? Ada? Kamu tanya saya ada ke tak ada? Zuan ada Zuan? Ada. Okay. Nazmi, Firdaus, Zuan ni tolong hantar kerja kamu Ini last warning saya. Okay. So last question dekat sini. So basically hari ni kita dah tengok proving and then kita dah tengok 7.1 dengan 7.2 lah basically, okay. Biasanya soalan mesti akan ada 7.3, mesti akan ada solving. So kalau soalan pasal proving tu basically semuanya formula, okay, formula. Macam mana nak buat benda tu kamu kena tahu formula,
Okay, kena tahu formula dengan basic mathematics kamu kena bagus lah. Setakat samakan denominator and factorize benda tu saya tak boleh nak tolong, kamu kena tahu sendiri. Tapi yang paling besar, yang paling banyak dekat dalam chapter 7 ni ialah solving lah. Saya dah bagi video, please tengok video tu. Nanti kita akan discuss on Thursday. So here is the last question for today. Kita boleh buat dulu? Kita try dulu. Okay, so for the first question, ini adalah soalan pasir tahun berapa saya pun tak ingat. So for the first question dia kata by using the expansion of sin A plus B and cos A minus B, show that tangent A plus B is equals to apa? Okay, so basically sebenarnya ini ialah compound angle untuk kita punya tangent. So dia suruh showkan ini. Macam mana sebenarnya kita dapatkan ini? Dia bagi hint by using sin and cos. So bila-bila kita nak show kan, obviously kita akan pilih lah sama ada from left hand side ataupun right hand side. Okay, in this case kita tak akan pilih yang kompleks lah, kita akan pilih yang senang. Kita akan mulakan daripada tangent A plus B. So from left hand side we have tangent A plus B. Okay, since dia suruh guna sin A plus B dengan cos A minus B, apa yang kita akan tukar dekat sini? Tangent ni kita akan tukar jadi apa? Sin over cos. Yes. Sin A plus B over cos A plus B juga. Okay. So now basically kita hanya akan gunakan compound angle untuk sin dan juga cos. Okay. Aisyah Sofia ada?
Aisyah, ada? Yes, Miss. Okay, Aisyah. Ada, Miss. Sin A plus B is equals to? Sin A cos B plus cos A sin B. Cos Cos A plus B sama dengan sin B over cos A cos cos A. B minus sin A sin B. Alright, thank you Aisyah. B. Sin B. Okay, Okay. thank you. Sin B. Okay. So now apa yang kita kena buat? Okay, ini salah satu cara juga untuk proving kamu nak jadikan, okay kita tengok right hand side kita right hand side kita dekat sini ialah tangent A, dekat sini ialah tangent B. Okay, so for the first, the numerator dekat sini kita nak tukarkan dia jadi tangent A, tangent B. Macam mana nak dapatkan tangent A? Untuk this part, macam mana nak dapatkan tangent A? Bahagi dengan Cos. Cos apa? Bahagi dengan apa? Sorry tak dengar. Bahagi dengan cos. Okay. Bahagi dengan cos. Okay. Tapi kita ada A, kita ada angle A dengan B dekat sini. Kita nak tangent A. Kita nak tangent A. So obviously kita kena ada cos A dekat situ. Okay. Kita kena ada cos A. Sebab bila kita bahagikan ni, kita ada cos A. So kita akan dapat tangent A. Okay, tapi kita tak boleh abaikan cos B dekat sini. Okay, kita kena hilangkan cos B kita. So kalau kita nak hilangkan cos B kita, kita nak divide dengan apa? Cos B lah. Okay, so hint dia dekat situ. Apa yang kita akan buat untuk numerator kita ialah kita akan divide by plus cos A sin B. Kita akan divide by, saya kena warna lain lah. Cos A cos B. Okay. And then kita ada over. Mesti kena divide benda yang sama lah. Tak boleh divide benda lain. Kita ada cos A cos B minus sin A sin B over cos A cos B. Okay. So ini salah satu cara untuk kita prove ataupun kita showkan, instead of kita guna factor formula ataupun product to sum to product ke, kita boleh bahagikan. Okay, nampak apa yang saya buat ialah saya fokuskan dekat sini je. The first part kat sini. Saya nak dapatkan tangent A. So saya tahu sin A ni kena divide by cos A. Tapi kita ada cos B dekat sini and then kita kena divide juga dengan cos B. Okay, which is dekat sini kita boleh sin A dengan cos A ni akan jadi tangent A lah. Cos B boleh cancel, which is we are going to straight away get tangent A equals to tangent A. So dekat sini pula cos A dengan cos A cancel, sin B over cos B kita akan dapat tangent B. Okay, so numerator sebenarnya dah siap dah settle dah. So here kita ada cos A divide by cos A, cos B divide by cos B, kita akan dapat 1 dekat situ. And here kita dapat sin A over cos A, sin B over cos B, which is kita akan dapat minus tangent A, tangent B. Okay, so this is equals to right hand side kita. Okay, itu sahaja sebenarnya. Okay, saya ada satu soalan. Kalau saya ada sin A plus cos B over sin A, boleh pecah tak? Tidak. Tidak. Okay, tak boleh pecah Ini tak boleh pecah. Hanya boleh pecah bila kita ada di atas cos B over sin A. Ini baru boleh pecahkan. Sin A over sin A plus cos B over sin A. Okay, ramai yang akan terkeliru dekat sini, ramai yang akan tersalah. So, this is basic mathematics kamu. Okay, jangan buat silly mistakes lah dekat sini. Alright, so that is for part A. Untuk part B pula. Okay, again the same thing, which is compound angle kita.
Given that A and B are acute angles. So kalau acute angles tu dekat kuadran berapa? One. Quadrant 1. One. Okay. Dekat quadrant 1. Okay. Dia bagi kita tangent A equals to 1/5 and cos B equals to 3/√ 13. So kita tak payah kisah sangat pasal angle A sebab kita dah ada tangent. Okay. So dia kata by using the result in A. Obviously kita akan gunakan yang ni lah formula tangent ni. So kita tak perlukan cos dengan sin, kita hanya perlukan tangent. So kamu tak perlu buat apa-apa pun sebab kita dah ada tangent A. But we need to find tangent for B. So benda yang sama macam apa yang kita buat tadi. So here we have cos B is equals to 3/√ 13, which is cos is adjacent over hypotenuse. What is the value here? Tolong kira. Apa value dekat sini? 2. Okay, 2. So square root 13 square minus 3 square equals to A square. Contoh. So be careful dengan positif negatif kamu. So kita fokus dekat tangent saja sebab dia kata by using the result in A. So kita obviously kita nak tangent saja. So kita cari tangent kita, which is we will have tangent B is equals to 2/3. And then we have from the question we have tangent A is equals to 1/5. Okay. So now the question asks to show that A plus B equals to pi/4. Okay, lain sikit soalan dekat sini. Dia tak cakap apa-apa pasal compound angle, dia suruh show that A plus B equals to pi/4. But the question said by using the result in A. Okay. So apa-apa pun kita mula dulu dengan from A. Kita ada tangent A plus B. Okay. From this formula here. Which is we are going to get tangent A plus tangent B. 1 minus tangent A tangent B. Okay, untuk compound angle untuk tangent, kalau kat sini positif, atas positif, bawah negatif. Okay, kalau kat sini negatif, sini positif. Okay. So substitute je lah value. Apa yang kita ada? Kita ada tangent A is 1/5, tangent B is 2/3, over 1 minus 1/5, 2/3. Kira dapat berapa? 1. 1. Okay, 1. Alright. So, we have the value for tangent A plus B. So, sekarang macam mana kita nak showkan A plus B is equals to pi/4? Anyone has any idea? Saya ambil masa kamu sikit Sekejap. Pindah tangent ke sebelah. Pindah tangent ke sebelah. Okay. Which is kamu inverse tangent kan dia. A plus B is equals to? -45 degree. pi/4. Okay. Boleh juga kat situ. Okay. Contoh kita ada tangent A plus B is equals to 1. Okay. So we will have A plus B is equals to inverse tangent 1, which is kat sini kita akan dapat 45 degree. But the question said show that A plus B is equals to pi/4. So your calculator should be in a radian lah, and then you should get pi/4 dekat sini. Okay, so A plus B is equals to pi/4. Okay, so dalam trigonometry yang paling penting tengok soalan. Kalau dia dalam pi, benda yang pertama kamu buat dengan calculator kamu ialah kena tukar mode dia. Okay, kalau ada question dalam degree, benda yang pertama kamu kena buat, make sure your calculator in degree. Okay. Itu sahajalah.
of this question kat sini. Ada apa-apa soalan? So far okay, Miss. So far okay. Alright. So for tutorial, you can do from question tak ada pula. Sorry. Question 1 to 12 sepatutnya boleh buat lah. Boleh buat dah. And then question 20 kita dah discuss tadi. 27, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 39. Okay. Semua soalan ni boleh cuba buat and then on Thursday kita akan discuss this question. Okay? Okay ke? Okay, Miss. Okay. So we are going to try to finish chapter 7 by next week. Memang laju sikit tapi saya kena lajukan juga. Okay. To focus on chapter 8, 9 dengan 10. Okay. So that is all for today. Hari ni saya akan release group assignment kamu and juga what to do for group discussion. Apa lagi? Itu sajalah untuk saat dan ketika ini. So that is all. Make sure to submit your exit ticket today juga. Okay. Okay, itu saja kalau tak ada soalan. Thank you class. Thank you, Miss. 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 Thank you, Miss.